Ainggi, pernah dengar tak? Kalau orang pelih, mestilah tahu Ainggi tu apa. Kalau tak tahu, bukan orang pelih lah tu. Hampa pernah mai tak ke negeri Perlis ni? Perlis merupakan negeri yang paling kecil di Malaysia. Paling utara atau paling atas di semenanjung Malaysia. Kiranya Perlis ni bersempadan dengan Thailand. Kawasan terdekat ialah Satun dan Songkla. Kalau belah selatan Perlis, mestilah negeri Kedah kan? Ringgi atau nama lain ialah Empeng. Ringgi ni makanan tradisi dekat Perlis. Kalau dulu-dulu, boleh dikatakan wujud macam pesta mengemping padi sebab penduduk kampung akan berkumpul untuk menghasilkan ringgi secara berjemaah ataupun beramai-ramai. Acara ini sangat dinantikan sebab ketika itu, para pemuda kampung dapat mencari pasangan hidup. Gadis-gadis pula bergaul di bawah penguasaan orang-orang tua. Negeri Kedah pun ada ringgi ni tau. Cara nak buat ringgi ni selalunya guna padi pulut. Padi pulut berbeza sikit dengan padi biasa. Padi pulut lewat di tanah, khas sebagai penutup musim menanam padi. Jadi akan lebih lambat masak dan akan dituai semasa masih hijau. Keadaan padi ni yang bercampur hijau kuning sangat sesuai untuk dijadikan sebagai emping. Mula-mula padi pulut akan diketam. Selalunya jika padi yang diketam segantang, mungkin ringgi yang boleh dihasilkan ialah 4 kepoi ataupun secupa. Selepas ditanggalkan daripada tangkai, akan digoreng pula. Bila padi dah meletup-letup, barulah kita angkat. Selepas itu, dituang ke dalam lesung dan ditumbuk beramai-ramai. Kemudian ditamping untuk dibuang kulitnya. Ringgi ataupun emping paling sedap dimakan bersama isi kelapa yang sudah diparut dan juga gula. Kalau makan ringgi ni tengah hangat-hangat lagi, memang apa. Ringgi ni selalunya akan dibalut dengan daun pisang. Bertambah-tambah sedap lah. Sebab aroma dari daun pisang tu dan juga tekstur ringgi yang lagi lembut. Ringgi ni memang kesukaan saya. Tapi nak cari ringgi zaman sekarang ni memang susah sebab tak ada pelapis yang tahu buat ringgi ni. Dan selalu boleh rasa setahun sekali saja bila musim timur ataupun winter wine melanda Perlis. Ala yang bila Perlis ni sejuk kalah London tu,